Okey, video hari ni. light like belanja saya satu lagi lampu. Hmm. hmm. Apa yang unik dekat lampu ni adalah lampu ni multi-color punya torchlight. Sebab ni hijau, biru. Ini multi-color torchlight dan ini ada mainan anak, anak saya. Apa kaitan dia? Jom. Alright. Saya tak nak cerita panjang sangat Kita tengok dulu Tengok dulu apa jadi Bila multi color torchlight ni sentuh pada barang-barang yang ada color-color macam ni Apa dia punya kesan dia Okey mainan warna-warni dari sini Sekarang saya tutup lampu eh Okey saya sudah tutup lampu Ini saya onkan lampu yang slow je lah Untuk yang warna putih punya lampu Okey lampu biasa Tengok mainan-mainan semua ni Saya tukar warna tengok apa jadi Nampak? Korang pasang tak ada perubahan? Mana yang gelap, mana yang terang korang akan nampak berbeza. Kalau tadi korang ada nampak macam-macam warna, tapi sekarang sudah tidak. Korang hanya nampak color yang gelap dan color yang terang saja. Sekarang saya tukar lampu lain. Ha, ini lampu hijau. Dekat lampu hijau saya nampak benda yang gelap dan saya nampak sedikit uh, boleh nampak perbezaan warna. Sekarang tukar pula color lain. Lampu warna biru pula. Kita nampak apa sekarang? Nampak benda ni terang dan ini kita nampak hitam Dia gelap macam hitam Okey. Sekarang saya buka lampu Ha Ini tadi Pemerhatian awal kita adalah Warna cahaya Mempengaruhi apa yang kita nampak Contoh sekarang lampu studio Saya punya ni spektrum cahaya tu besar Sebab tu kita nampak warna putih Dia boleh nampak daripada color ungu ke color merah spektrum cahaya kita. Wavelength untuk cahaya yang kita boleh nampak ni maybe dalam 400 nanometer hingga ke 700 nanometer. 400 tu dah ke arah ungu-ungu sebab dah ultraviolet dah ke arah 400 tu dah kira boleh masuk ke ultraviolet dah tu. Okey, 400 tu yang ke ungu-ungu biru ungu sikit. Yang merah tu dalam 700 nanometer dia punya wavelength cahaya tu. Jadi setiap cahaya ada dia punya wavelength dia sendiri. Bila cahaya kena pada objek dan objek tu melantunkan balik cahaya pada mata kita, sebab so mata kita nak tengok kena ada cahaya eh. Apa yang kita tengok kat mata ni adalah pantulan cahaya daripada objek. Contoh macam ni saya kata oh, warna merah. Kerana dalam spektrum cahaya lampu studio saya ni yang warna-warna kita nampak macam warna putih ni kan. Kala-kala lain semua diserap oleh objek ni dan wavelength yang warna merah ni saja dipantulkan. Sebab tu kita nampak warna merah. Kalau warna kuning sama juga. Ah dipantulkan pada certain wavelength tu akan dipantulkan semula yang lain dia akan serap. Sekarang baju saya warna hitam kenapa? Ada cahaya kena baju saya tapi kenapa kita nampak warna hitam? Sebabnya dalam spektrum cahaya tu tak ada yang spesifik dia pantulkan balik. Kalau kita nampak kan macam sikit-sikit ni adalah macam ada yang hitam gelap, ada yang hitam terang sikit kan, ke arah kelabu macam tu kan. Itu sebab apa? Sebabnya cahayanya full dia pantulkan balik tapi dalam kadar yang sedikit. Sebab tu nampak macam kelabu-kelabu sikit. Kalau macam ni saya tutup sumber cahaya tu tak nampak macam kelabu-kelabu dah. Dia akan uh, pure gelap sebabnya tak ada cahaya langsung dipantulkan ke arah kamera tu. Itu konsep cahaya dan kenapa kita nampak warna. Okey, faham dah kat situ? Sekarang kita eksperimen sekali lagi. Tengok balik benda tadi. Alright. Saya ada merah, saya ada hijau, saya ada biru, saya ada kuning. Okey. Eh. Ingat eh, merah, hijau, biru, kuning. Kita try pakai warna Hijau dulu. Okey. Merah, hijau, biru, kuning. Okey. Untuk warna hijau, hijau dengan kuning kita nampak lebih kurang. Tapi merah kita nampak warna hitam. Biru kita boleh nampak warna biru sikit. Okey, biru dia cairlah. Kalau kalau tak biru ni agak pekat tapi bila dah letak warna hijau ni jadi biru cair. Biru ni nampaklah tak adalah kuat sangat warna biru tu. Tapi kita boleh perasalah itu warna biru. Yang ini hitam. Okey sekarang kenapa hijau dengan kuning ni nampak terang? Yang merah ni kita nampak pure gelap dan biru ni kita nampak sikit. Okey. Sini ada spektrum cahaya. Okey. Ikut dia punya frekuensi. Empat ratus nanometer ini dah ke arah ungu dan merah ni dalam tujuh ratus nanometer. Kita boleh besar lagi dalam tujuh ratus lapan puluh ni. Kalau sini dia tulis daripada tiga ratus lapan puluh ke tujuh ratus lapan puluh. Okey. Bila kita tembak warna hijau tadi, mana tadi ni kita pakai warna hijau kita tengok spektrum cahaya hijau ada dekat sini sekarang kenapa kita nampak benda ni warna hijau kerana dia memantulkan cahaya yang warna hijau saja. walaupun cahaya masuk sekarang ni full spektrum putih daripada yang ungu ada sampai ke merah ada tapi dia akan pantulkan yang warna hijau saja. sebab tu kita nampak warna hijau bila kita tembak lampu yang warna hijau ni warna hijau ni kita akan nampak objek warna hijau ni akan terang ke arah kekuningan hijau kuning lebih kuranglah sebab apa? Sebabnya dia dekat. Dan kita boleh nampak biru sebab biru ni dah sebelah je dengan hijau. Sebab tu kita boleh nampak sikit biru ni. Biru dia tak berapa kuat dan kita nampak dia gelap sikit sebabnya dia tak dapat nak pantulkan keseluruhan uh, cahaya yang warna hijau daripada lampu ni. Kuning dia boleh pantulkan spektrum cahaya hijau ni. Sebab tu kita nampak kuning ni terang dengan warna hijau ni. Yang merah ni kenapa kita nampak hitam? Okey, sini. Merah kita dekat 700 nanometer punya wavelength. Hijau dalam 500. Jauh tau jarak dia. Ha, jadi, yang kuning dengan biru ni dia boleh pantulkan sedikit. Kalau kuning ni dapat pantul banyak lah. Yang biru ni kita dapat pantul sedikit je cahaya hijau. Yang merah ni langsung kita tak boleh pantulkan semula. Sebabnya, material merah dekat yang dicat dekat mainan anak saya ni, dia nampak hitam sebabnya dia tak dapat pantulkan langsung Cahaya yang spektrum dia warna hijau. Saya tak rasa hijau ni, hijau sangat tau. Dia bukan hijau yang jenis hijau pekat dekat 500 ni. Dia hijau yang ke arah kekuningan sikit. Sebab tu kita nampak color kuning tu kuat bila kita pantul kat sini. Sebab dia boleh melantunkan, dia boleh pantulkan cahaya kuning tu banyak. Sekarang kita try pula ha warna biru. Ha. Sekarang kita nampak yang biru ni terang menyala. Yang merah kita akan nampak hitam Kan gelap hitam Hijau kita nampak sikit Yang ini kita mula nampak dark dark ha, ah, Padahal ini tadi warna kuning tau Kuning terang Tapi sekarang kita nampak Orang-orang yang gelap lah Dia pudar color dia Tapi dia gelap Sama sebabnya Tengok balik Rujuk pada spektrum cahaya ni Biru ni dekat sini Hijau ni sebelah dia je Sebab tu hijau ni kita nampak Tak adalah gelap sangat Dia agak terang sikit tapi yang kuning ni kita akan nampak macam orange yang gelap sikit. Sebab apa? Dekat dalam spektrum cahaya ni, dia dah jauh dah. Beza dengan biru dengan kuning. Ha, bila merah for sure lah kita nampak hitam sebab dia tak pantulkan langsung cahaya biru tu. Dia akan nampak gelap sangat. Sebabnya biru kat sini, merah kat sini. Cahaya biru ni diserap habis oleh objek yang ada warna merah. Okey, sekarang kita try warna merah pula. Ni putih. Okey, ni merah. Okey. Tutup lampu. Ha. Sekarang kita nampak merah tu terang. Okey sebab ini bukan merah sangat ni. Ini merah ke arah orange orange sikit. Dia bukan pure merah, dia merah ke arah orange. Nampak? Merah kita nampak terang, kuning ni kita nampak terang, biru kita nampak sangat gelap macam hitam. Hijau kita nampak gelap juga. Tapi biru lagi gelap lah. Okay. Merah ni kita nampak terang sebab dia akan pantulkan cahaya warna merah saja. Sebab tu material dia warna merah kita nampak. Sebab dia pantulkan cahaya merah aja. Yang colour biru ni Hujung jauh Dia akan serap semua cahaya merah tu Masuk dalam komponen ni ha, Sebab tu dia akan jadi Nampak warna hitam Sebab dia tak ada benda yang nak dipantulkan Ke arah mata kita Sebab nampak gelap Kuning ni kita nampak terang tau Kerana uh, Lampu ni bukannya merah sangat nampak Bukannya betul-betul merah Dia arah merah ke arah orang-orang sikit ha, Sebab tu kita nampak kuning tu kuat Dia punya merah dia, dia jenis orange-orange sikit Jadi orange dia tu lebih kuat ke arah kuning berbanding ke arah merah kalau dia punya wavelength tu sama dengan merah ni kita akan nampak merah ni paling terang kuning ni kita akan nampak gelap sikit daripada merah ni patutnya kalau color lampu ni betul-betul merah Okey jadi sekarang apa guna torchlight yang ada mati color punya torchlight ni harga dalam 400 macam tu dia tahan lasak dia boleh kena air charging dia pakai ni magnet punya charging memang rigid lah dia ada banyak kelebihan lampu macam ni Contoh kegunaannya adalah untuk orang yang memburu dalam hutan. Contohlah kita tembak binatang, binatang tu akan berdarah. Kita nak trace darah tu dalam hutan kadang mata kita susah nak nak cari kesan darah tu. Sebabnya dalam hutan dah gelap. Kita suluh pula lampu yang warna yang biasa punya lampu macam ni ah contohlah kita. Ha ni kita suluh lampu biasa eh warna putih ni. Kita akan nampak macam-macam dalam hutan tu. Ada pokok hijau, banyak hijau lah dalam hutan banyak hijau kan. Hijau itu ini kala-kala itu ada serangga lah. Kita susah nak nak track sangat dia punya kesan darah tu kita try Okey. contohlah ini anggaplah ini kalau warna daun hijau saya try letak darah saya sikit dekat situ kita tengok nampak kesan dia macam mana aw anda lah kata ni kena darah ni kena dekat daun eh daun yang warna hijau contohnya kan Okey contoh kat situ ada dan darah ni lagi saya letak dekat biru ni kita tengok eksperimen Okey. saya tunjuk lampu kita eksperimen contoh alright kesan darah ni tadi kita tak nampak sebab mungkin sikit sangat dan darah tu bukannya macam cat dia boleh terus warna merah. Dia dah campur merah tu bercampur dengan hijau belakang tu. Jadi kita akan nampak benda ni warna gelap. Ha, dia dah bukan jadi warna merah dah. Dia jadi dah ke arah hitam, hitam dah. Kan tak nampak langsung warna merah kan? Kita boleh adjust tukar mode lain. Contoh kita pakai warna hijau kita akan nampak merah tu jadi warna gelap. Kalau biru pun kita boleh nampak juga. Sebab elemen darah tu tidak memantulkan cahaya warna biru sebab spektrum dia dah berbeza. Okey itu untuk pemburu nak track darah ke, nak tengok kesan ke, nak cari binatang ke sebab dia ada beberapa mode warna kan. Ada binatang yang akan pantulkan cahaya biru, aa, ada yang binatang boleh kuat pantulkan cahaya warna hijau. Tengok dia punya pigmen dia macam mana. Selain tu, maybe untuk orang nak baca peta dalam hutan. Dia masuk dalam hutan, dia nak baca peta dari tengah malam kan. Dia boleh gunakan lampu-lampu yang kala-kala macam ni untuk memudahkan baca peta. Peta yang jenis topografi punya peta lah. Okey, contoh saya ada gambar sini. Alright, ini contoh peta topografi. Nampak. Kita ada warna hijau saja. Warna hijau ni melambangkan kawasan yang ada pokok-pokok saja. Kalau kita gunakan lampu yang warna hijau saja, ini ini skrin eh, bukan kita punya peta betul. Kita punya peta tu akan naikkan semua benda yang warna hijau pokok-pokok semua kita akan nampak jelas kat mana kita sekarang dan kawasan pokok tu uh, area mana. Kalau kita tukar mode warna biru contohnya, kita akan nampak contoh sini ada nampak warna biru, -biru tu kan. Biru-biru tu adalah kita punya benda yang ada air. Sungai, paya apa semua dia akan warna biru tau. Jadi kita akan nampak warna biru ni. Kita boleh fokus okey kat mana nak cari sungai. Kita akan nampak mata kita tertumpu pada bahagian sungai saja. Mana ni merah? Ha ni merah ni. Merah ni mewakili jalan. Kalau brown Brown ni mewakili kontur kita Kita akan boleh fokus Okey, kat mana jalan yang berdekatan dengan tempat kita sekarang ha, Itulah orang baca peta Lepas tu adalah sebab-sebab lain Contohnya Kalau lampu yang macam Color warna biru ke Warna hijau ke Kita akan mudah nak tembus asap Ataupun fog Kabus kan dalam hutan Kita senang nak tembus cahaya tu Gunakan lampu yang warna-warna fokus ni Lampu yang fokus pada certain wavelength Kita senang sikit Cahaya tu nak tembus kalau kita pakai lampu putih saja, boleh je tembus nak tembus fog fog nak tembus kabus boleh tapi kita kena guna tenaga yang kuat. Kita kena boost tenaga kuat sebabnya fog tu akan melantunkan cahaya warna putih. Cahaya yang banyak ni spektrum banyak ni dia akan cuba pantulkan balik kan kabus ke asap kita biasanya nampak warna putih je kan sebab dia pantulkan balik banyak cahaya. Jadi kalau kita test-test dengan spektrum cahaya kita, mungkin certain fog tu dia akan okey warna merah ni kita boleh nampak banyak sikit sebabnya tak dipantulkan semula oleh kita punya asap tu ataupun kita punya kabus. Maybe warna biru kita boleh eksperimen. Ah ha, itu satu tujuan dia, maybe untuk mengelakkan kita daripada dikesan oleh orang lain ataupun mengelakkan kita daripada dikesan oleh binatang dalam hutan. Contohnya binatang contohlah binatang macam anjing, kucing, ada binatang binatang lain, diorang tak nampak warna merah. Jadi kita boleh gunakan lampu warna merah untuk berjalan dalam hutan dan mungkin binatang yang kita buru tu tak nampak kita. Dan macam biasa, bila Olight hantar lampu ni bermaksud diorang tengah ada sale beberapa harilah. Saya akan letak detail dalam description saya, siap link korang boleh beli kat situ kalau korang nak. Sebab ingat, OLED ni lampu premium. Kalau nak beli better beli masa time murah saja. Kalau masa time biasa harga dia agak agak costly memang mahal pun. Harga time murah ni pun tak adalah murah pun. <laughs> Still mahal juga. Tapi sebab barang premium, saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Chafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.